beri apa terus kemarin dua. Bekas Ketua Wanita UMNO Perlis, Datin Sri Syamsiah Yassin, mendakwa pemecatan keahlian beliau hanya kerana menemani suaminya Ahli Parlimen Arau, Datuk Sri Syahidan Kassim, menghantar borang pencalonan sebagai calon Perikatan Nasional PN Parlimen Arau pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Beliau yang juga bekas Ketua Wanita UMNO Bahagian Arau digantung sementara jawatan peringkat UMNO cawangan dan bahagian pada 13 November lalu oleh Lembaga Disiplin UMNO kerana didakwa terbabit secara langsung atau tidak langsung dan menyokong calon parti lawan pada PRU-15. Katanya beliau sekadar menemani Syahidan ketika penamaan calon di Politeknik Tuanku Syed Sirajuddin Arau pada 5 November lalu. Beliau berkata kepada pemberita dalam sidang media di kediamannya di Taman Jejawi di Arau pada Ahad. Saya untuk pengetahuan semua, pada hari itu, masa hari penamaan calon tu, saya mengiringi suami saja. Tak ada rasa pun kata saya nak sabotaj parti Barisan Nasional. Saya hanya mengiringi atas dasar saya isteri kepada calon PN. Jadi bila mengatakan saya ni sabotaj, saya kata saya tak buat apa pun. Masa hari kempen yang sebenar-sebenar pun saya tak turun pun ke bawah untuk mengatakan sabotaj Barisan Nasional ini. Jadi saya rasa galat kenapa saya diberi apa terus kemarin dua hari lepas saya dimaklum dalam mesyuarat majlis tinggi, saya dimaklum saya dipecat. Saya pun terkejut. Lepas tu saya pun rasa macam tak puas hati kerana sepatutnya Lembaga Disiplin tu panggillah saya pula. Masa surat menunjuk sebab tu dia suruh saya cerita, saya bagi dia surat. Lepas tu tiba-tiba dapat pengumuman saya dipecat. Mana boleh, tak adil lah macam ni kan. Jadi itulah saya haraplah kalau boleh surat tunjuk sebab tu dihantar pada 24 November di mana saya nidakkan tuduhan dan saya pun mengatakan saya tak sabotaj. Memang saya tak sabotaj. In fact masa hari sebelum pilihan raya itu pun saya tanya ketua-ketua wanita di tiap-tiap bahagian, nak ketua wanita di bahagian kanan, saya tanya macam mana persediaan. Jadi saya tanya kena pasti calon kita turun ke bawah bersama dengan isteri Datuk Fatul Bahri sebagai calon Kangar, Parlimen Kangar. Jadi saya, in fact saya bagi, saya kata turun ke bawah, suruh isterinya turun, turun jumpa dengan rakyat, tak payah nak bucap-bucap, menyantuni rakyat. Jadi kalau saya sabotaj, saya tak buat panggilan tersebut. Kalau dia betul-betul ikhlas, pasal saya ni dah berjuang lama dah. Semua pilihan raya saya ikuti. Siapalah saya nak kianat pada parti saya? Saya tak faham kenapa. Mahal orang yang sepatutnya diberi ambil tindakan tak diambil pula. Terus buang orang tu, terus buang ni, buat macam-macam dalam dia punya ucapan, kata macam-macam, no Anwar, no DAP, no Anwar, DAP. Now what happened? Apa yang dia cakap tu tak super bikin. Saya sekarang ni kenalah tolonglah tengok macam mana. Tapi whatever pun saya rasa macam it's a blessing jugalah. Kalau sekarang ni, kalau dia betul-betul tak mau saya, disebabkan saya sabotaj, di mana saya rasa saya tak sabotaj, saya rasa saya reda lah. I have to move on. Saya akan buat bergerakan untuk kena pasti melalui NGO, perpaduan rumah. Saya akan terus beri khidmat pada rakyat dan terus akan buat bekerja bersama kepada mereka yang memerlukan tenaga saya. Saya memang rasa saya tak...